Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, carilah jalan untuk merapatkan hubungan kita dengan Allah dengan sungguh-sungguh. Mudah-mudahan kamu beroleh kemenangan di dunia dan akhirat. Nas'aluka ya man huwallahu allazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar al-muntakabbirul khaliqul bari'ul musawwirul harul wahabur razaqul fatahul alim al-qabidul basitul khafidul rafi'u mu'idhu mudhilu sami'un basir al-hakamul adl latiful khabir al-halimul azim al-ghafurul syakur al-aliyul kabirul hafizul muqin al-hasibul jalilul karimul raqibul mujibul wasi'ul hakimul dudul majidul ba'isyu syahid al-haqqul wakil al-qawiyul matin al-waliyul hamid al-muhsil mubadi'ul mu'in al-muhyil mumitul hayyul qayyum al-wajidul manjidul wahidul ahadus samadul qadirul muqtadirul muqaddimul muakhirul awalul akhir al-zahirul batinul waliyul muta'allil barun tawabul muttaqimul afu rauful malikul mulki zul jalali wal ikram al-musitul jami'ul ghaniyul mughniyul mani'ud darun nafi'un nurul hadi badi'ul baqi al-warisu rasidun samburul ladzi laisa kamislihi syai'un wa huwa sami'un basir. Allahumma salli afdalan salati ala ashhadi mahluqatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi
wa sahbihi wa sallim adada ma'luman tingkah wa midan dan kalimah tingkah kullama zangkarang kazakiruna wa ghafala an zikrin kal ghafilun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, mari kita mulakan pengajian kita malam ini dengan diawali membaca surah Al-Fatihah. Kita hadiahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ahli keluarganya, para sahabat-sahabatnya, khususnya mak bapak kita, ahli keluarga kita, kerabat-kerabat kita, waris-waris kita, guru-guru kita, orang-orang yang telah berbuat baik pada kita, yang telah kembali ke rahmatullah. Sailahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala Allah Ta'ala, Rabbi adkhilni mudkhala siniki wa ahrijni muhraja siniki wa ja'al ladunka sultanan nasura. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min zurriyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Allah qala Allah Ta'ala aidan yaumal yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allahumma inna a'udzubika min muqarratil ahlak wal a'mal wal ahwa wal adwa. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang pertama, mari kita sama-sama panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin berkat taufik hidayah dan inayah Allah, kekuatan dan kelapangan waktu yang Allah Ta'ala pinjamkan, memungkinkan saat ini, ketika ini kita berada di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus-terusan memberikan taufik hidayah dan inayahnya dalam perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati umur kita, bertambah umur, bertambah lagi amal-amal ibadah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati rezeki-rezeki yang telah dilempah ruahkan kepada kita. Apatah lagi, sama-sama kita mohon kepada Allah supaya dianugerahkan kesehatan dan kesejahteraan sepanjang hidup kita ini. Mudah-mudahan ya Allah ya Rahman ya Rahim, berilah kami nikmat ketenangan, kebahagiaan di akhir-akhir usaha. Sebagaimana doa yang saya harapkan
Ya Allah, Ya Rahman, aku berlindung denganmu daripada min munkarratil akhlak, perkara-perkara kelakuan-kelakuan amal-amal yang tidak baik. Yang kedua, wa a'mal, lindungilah kami daripada kerosakan amal-amal. Kadang-kadang kita beramal rosak amal. Yang seterusnya, mudah-mudahan kita terlindung daripada perkara-perkara yang mengikut hawa nafsu, dan mudah-mudahan jangan sampai kita sakit merosakkan ibadah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, pelajaran kita yang terakhir masa yang lalu berkaitan tentang ziarah orang yang sakit. Dalam perjalanan saya daripada rumah ke masjid ini tadi, saya terfikir ada satu benda yang jamaah minta saya tak dapat tunaikan, kelupa demi lupa. Tadi entah macam mana teringat. Apa dia? Dalam usia 6 tahun ke atas, ada cobaan tak? Ada dugaan tak? Cobaan. Garanti ada. Soalan kita satu je. Apabila dah umur 60 tahun ke atas, boleh tak kita capai tatma'innu biqulubihim, jiwanya tenang, hatinya tenang, fikirannya pun tenang. Bahasa muda sekarang ni apa? Jiwa kacau. Jangan sampai jiwa kacau. Boleh tak agak-agak? Ya Allah, ya Tuhan, bukannya mudah. Okey, maka sebab itu dalam perjalanan hidup 60 sampailah akhir hayat, saya yakin semuanya nakkan hidup dalam suasana yang tenang. Okey, kalau orang Jerman kata ayem. Okey, itu kalau tak tahu tanya Raza lah. Okey, ayem. Bukan mudah, tuan-tuan. Okey, maka sebab itu pokok pangkalnya bila hati kita beroleh ketenangan, beroleh keamanan, insya-Allah kita dihindari daripada penyakit-penyakit yang tidak-tidak. Sebab punca segala apapun masalah hidup, termasuklah diri sendiri, berpunca daripada hati yang tenang. Okey, bila hati tenang, menghadapi cobaan pun tenang, menghadapi masalah pun tenang. Bahasa muda sekarang dia tak gabra. Dan mudah-mudahan ketenangan itu membawa apa? Membawa kalau dijemput oleh Allah dia tak gelisah, bersebaliknya radiyatan mardi. Ya. Meh kita cari jalan. Ya ayuhan nafsul mutmainnah. Okey, jiwa yang tenang, jiwa yang aman, masya-Allah. Ubat segala-gala ubat. Letaknya dah tentunya pada hati, fikiran dan jiwa kita. Mudah-mudahan para jamaah yang bersama-sama saya saat ini, Allah Ta'ala anugerahkan ketenangan, supaya dia akan menghadap dengan Allah dengan penuh redha. Kuncinya satu je. Okey, sebab itu awal-awal saya kata wabtaghu ilaihi wasilah. Macam mana agak-agak kita nak hampir dengan Allah, wasilah kita apa yang utama yang perlu kita cari. Orang yang rajin sembahyang pun belum tentu mencapai tamakninah, belum mencapai ketenangan. Orang yang bersedekah, banyak disedekah, belum tentu sampai ke istilahnya membawa jiwa yang tenang. Okey, bagi saya prinsip yang pertama satu. Irji'i rabbiki radiyatan mardiyah. Tuan-tuan yang sembahyang, rajin sembahyang berjamaah, itu di antara tanda-tanda hati yang tenang.
Sebab itu saya kata tadi, bila dah 60 tahun, sembahyangnya tak kokoh, sembahyangnya tak dihayati, sampai bila pun dia tak akan tenang. Percayalah. Okey, bila dah tak tenang, maka timbullah perkara-perkara yang pertamanya was-was, datang penyakit. Okey. Bila datang mula-mula was-was, lepas tu dah hilang harta, datangnya penyakit. Penyakit tu sama ada kalau sakit sembuh ataupun sakit terus membawa mati. Okey, maka sebab itulah mari kita sama-sama cari di usia-usia umur 60-an, kalau takdirkan ada yang 70-an ke atas, itu umur subsidi. Kalau boleh berada dalam ketenangan, insya-Allah bahagia dia dunia dan akhirat. Apakah punca-punca yang menyebabkan jiwa kita tak tenang? Dah tentu kata tadi, kalau irji'i, kalau tak kembali ke jalan Allah. Okey, famanitabal huda fala yadillu wala yasqa. Tak kembali kepada Allah, tak balik kepada apa, tidak balik kepada syariat Allah, sampai bila pun tak akan tenang. Apatah lagi waman a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan donka. Apatah lagi kalau dia dah lalai dengan Allah. Okey, maksudnya dah jauh dengan Allah. Agak-agak dari mana nak dapat ketenangan? Yang pertama, kita sama-sama panjatkan syukur di atas nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Boleh kita merapatkan hubungan kita dengan Allah. Itu salah satu daripada kebesaran dan kesyukuran yang harus kita syukuri. Binikmatika fahadis, nikmat yang Allah Ta'ala kita kena sebut. Okey, contohlah yang paling mudah. Alhamdulillah usia dah masuk 63 tahun. Tidak ada masalah dalam penghidupan yang boleh merosakkan amal. Maksudnya apa? Kalau takdirkan dalam usia 60-an, diuji jiwanya tak tenang, cari jalan untuk ketenangan. Cara nak cari jalan ketenangan dengan wasilah. Wasilah ni maksud dengan zikirnya, dengan ibadahnya. Sebab itu kita bersyukur tuan-tuan, kalau takdirkan kita mampu sembahyang cukup, lepas tu sembahyang berjamaah, perjalanan hidup dia dengan ibadah, dengan kata orang istilahnya dihayati dengan baik, insya-Allah. Kita boleh nampak orang tu tenang, dan saya yakin dia boleh ketenangan. Tapi kalau 60 tahun sudah jauh dengan Allah, apa nak cakap, macam mana nak diubat? Kena pula bapak dia sendiri, macam mana agak nak diubat? Maka sebab itu jangan tengok orang lain, kita bersyukur. Bila kita boleh ketenangan itu, minta maaf tentang menghadapi ujian pun dengan penuh ketenangan. Okey, ini yang saya kata tadi, bukan mudah nak cari. Apabila Allah Ta'ala anugerahkan ketenangan, yang paling mudahnya kita dapat beramal dengan sempurna. InsyaAllah akan menjadi umat-umatku, kata Rasulullah. Dan insyaAllah janganlah fikir yang banyak-banyak, memang surga sudah menanti. Baik tuan-tuan, apabila dalam usia kita 60 sampailah 70, apa yang dilanda dalam penghidupan kita, apa yang dicoba? Yang pertama, hatinya, jiwanya tak tenang. Istilahnya dalam syarak apa ni? Rohnya tidak tenang. Maka adalah ubat-ubatannya. Adalah yang membaca Al-Quran, kadang-kadang tak selesai juga. Sembahyang tahajud tiap-tiap malam tak selesai juga. Cari puncanya, iaitu kita kembali kepada Allah dalam keseluruhan. Kalau makan pun kembali kepada Allah, maksudnya cari yang halal lagi suci. Kalau kerjanya, kerja yang tak menentu, kerja yang baik-baik. Kerana yang baik itu menghampirkan kita dengan Allah. Tugasan kita apa agak-agak bila dah usia-usia demikian? Sebab itu kan diambang maut. Rasulullah menggariskan umatnya di antara 60 hingga 70.
Yang pertamanya, kita rajin-rajin sembahyang berjamaah, kerana sembahyang berjamaah dipimpin oleh imam. Orang tu nak dilatih sabar atau tidak, nak dilatih digabra atau tidak dalam sembahyang. Contoh, kadang-kadang imam pakai ayat, kalau dibaca sampai sini, sampai Kuala Lumpur, kita dah mula gelisah. Alah, jangan lama-lama lah. Contoh pagi Jumaat je, sekali dengar ni alif lam mim, amboi ayat tasbih, ayat sajadah ni pengsan, belum apa-apa pengsan. Bermakna kegelisahan tu sudah ada. Itu baru sembahyang. Sebab tu hari-hari kita bila sembahyang sebenarnya dipimpin supaya kita sabar, supaya kita tabah. Saya minta maaf lah. Tapi kalau umur 60 tahun itu sudah jauh, siapa lagi yang nak bagi ubat? Kalau jumpa doktor, bagi ubat tidur supaya dia tidur aja. Nah, itu rahsia sebaliknya dalam perjalanan hidup. Yang seterusnya, sembahyang subuh. Nak capai ketenangan tu bukan mudah, tuan-tuan. Sembahyang subuh, satu perkara yang susah nak bangun. Kalau tak apa kata orang, tak sungguh-sungguh tak menjadi, tuan-tuan. Kita bangun, istirahat kejap, kita mandi, bersihkan diri, kita melangkah untuk sembahyang berjamaah subuh. Tak ada apa pun yang kita nak buat, tuan-tuan. Dah pencin, tuan-tuan. Tapi bila umur 60 tahun, benda ini tak dijaga, dia nak miaga, terus kerja, insya-Allah sampai padam lah tak aman dia. Percaya. Ini pengalaman tengok kanan kiri kawan-kawan kita. Masih memburu miaga, memburu keuangan. Apatah ke baru pencen dapat duit, kawannya pun kongsi jom miaga, lama-lama lebu dua-dua tangan, tuan-tuan. Allah Ta'ala dah bagi begitu lama, daripada remaja sampai 60 tahun, cukuplah. Yang ini yang kita nak hadapi, mencari ketenangan dia. Dan yang seterusnya, tuan-tuan, majlis ilmu. Saya tahu, tuan-tuan, majlis ilmu nak menghabiskan 1 jam, yang duduk pun bermasalah, yang cakap lagi masalah. Ingat, tuan-tuan ni tak bawa aura kepada saya ke? Cuba contoh, tuan-tuan tidur, saya pun nak tidur sama gitu. Memang cobaan berada dalam majlis ilmu, tuan-tuan, sehingga kan Allah Ta'ala janjikan diampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Bila dah 60 tahun ke atas ni, bukan nak jadi qadi, belajar bukan nak kata orang nak jadi apa lagi, ya. Cuma kita nak berada di dalam taman-taman surga. Itu. Tuan-tuan duduk mengaji atau belajarlah macam ini, duduk walaupun tidur, insya-Allah dijanjikan ada pahalanya, diampunkan dosa. Tapi kalau tidur je pun alhamdulillah. Jadi saya cakap tak dengar itu. Tuan-tuan, bukan mudah, tuan-tuan. Sebab itu selalu kan orang dengar kan ada baca doa, Allah ma'afina fi jasadi. Betul? Ya Allah, afiatkanlah tubuh badan kami. Saya, tuan-tuan, kalau nengok umur 60 sampailah 70 dia sehat, tuan-tuan. Saya kadang-kadang tertanya juga, apa yang dimakan? Makan ubi ke? Makan burger ke? Kenapa afiatnya? Yang kadang-kadang tertanya-tanya, apa yang diamalkan? Sehat badannya. Sebab itu kalau takdirkan dianugerahkan sehat tubuh badannya. Tubuh badan ni yang sehat yang macam mana, tuan-tuan? Yang sehat mana, Ustaz? Yang sehat yang boleh sujud, rokok, duduk antara dua sujud, duduk tahiyat. Itulah yang sehat walafiat. Kan di pagi-pagi disebut Allahumma hadini fiman hadait wa afini. Nombor 2 tu. Rayuan kita dengan Allah pagi. Sebab itu kita tadi minta doa, ya Allah lindungilah kami daripada penyakit yang menghalang ibadah. Siapa kata tak sakit?
Tapi alhamdulillah tak menghalang ibadah, rukuknya, sujudnya. Allahu Akbar. Saya tak nak umur 60 tahun alasan tak sembahyang, alasan tak sembahyang berjamaah. Kenapa? Dah tak boleh rukuk, tak boleh sujud. Okey, pakai kerusi asalkan dapat sembahyang jamaah. Tak boleh duduk, tak boleh baring asal berjamaah. Okey, dah tak boleh baring, kelip-kelip. Kalau dah tak boleh kelip-kelip, ya gini je lah, kirim salam kat dia. Okey, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Minta maaf tuan, dosa kita yang telah lalu, wallahu a'lam. Okey, apabila dah berjinak-jinak, dia berada dalam majlis ilmu, insya-Allah mudah-mudahan sebanyak sedikit boleh mimpin jiwa kita. Yang seterusnya lain-lain lah. Cuma saya katakan, dia nak menghabiskan masa kita sebelum kita padam, pastikan bahawa ada amalan-amalan yang berterusan untuk memimpin jiwa kita, raga kita, supaya besok raga kita menjadi saksi di sisi Allah. Kan ada dalam surah Yasin yang selalu kita baca, al-yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yansibun. Masya-Allah. Okey, dalam akhir-akhir umur ada je benda yang dibuat, benda yang baik. Okey, sebab dah ditentukan, dah tentu, dah ada ganjaran, hal jazaul ihsan ilal ihsan. Okey, baik. Apabila beroleh ketenangan, insya-Allah sakit jantung pun jauh, sakit yang lain-lain jauh. Kenapa? Selain daripada itu, Allah ma'afini fi jasadi, Allah ma'afini fi sam'i. Kita kelemahan dah 60 tahun tu dah mula dah agak-agak apa? Mula agak-agak apa? Dah mula tak dengar. Okey. Minta maaf lah. Apatah lagi dia usia 60 tahun. Kalau cakap tak kuat, dia tak dengar. Bila tak dengar tu, maklumat tak sampai. Yang kita paling takut bila kita dalam keadaan nazak, telinga kita tak dengar orang talkinkan. Talkinkan apa? La ilaha illallah. Dia tak dengar, tertutup. Ini yang kita paling takut. Bila dah tua-tua ni pun harus kita jaga baik-baik. Sebab tu kalau orang tu telinganya masih mendengar, Masya Allah, bagi saya satu pahala yang satu nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Okay, sebab pertamanya kesihatan, yang kedua pendengaran. Apatah lagi kalau hari Jumaat, Pak Bilal pakai speaker, bukan main kuat, Allahu Akbar, dibakde je, rupanya pekak dia. Paling bahaya tu. Siapa nak tolong kita? Tak? Tuan-tuan, walaupun kita tua, dah kadang-kadang pekak, kadang-kadang ada tak cucu nasihatkan? Ada tak orang yang muda menasihatkan? Tapi kalau telinga dah pekak, sumber pendengaran dah tak ada. Ini yang kita paling takut. Yang kedua apa dia? Dia ada 3 perkara. Allah ma'afini fi badani, Allah ma'afini fi sam'i, Allah ma'afini fi basari. Penglihatan. Saya ada kawan tuan-tuan, okey, dah tak terdaya dia pergi masjid. Pertamanya tak nampak masjid. Masjid macam ini besar tak nampak, lagi payah. Okey, yang kedua tak nampak wajah-wajah ulama-ulama, tuan-tuan guru dia. Kenapa? Dah tak nampak. Mujur telinganya okey, dengar suara tuan-tuan guru. Kalau takdirkan mata dah tak nampak, telinganya pekak, habis sudah tuan-tuan, habis khatamallahu ala qulubihim. Itulah yang mengancam hati kita jadi beku, hati kita jadi mati. Okey, mari kita jaga baik-baik. Okey, Allah ma'afini fi badani, Allah ma'afini fi sam'i, Allah ma'afini basari. Saya bila sebut penglihatan tuan-tuan,
Okey, arwah mak mertua saya umur sampai 99 tahun masih nampak cerah dan okey, saya kadang-kadang ya Allah, apa yang dimakan, apa amalan yang dipakai. Okey, dalam keadaan dia nazak pun dia masih lihat kanan kiri, anaknya datang dia tahu, masya-Allah, Allahu akbar. Kita ni belum tentu. Maka sebab itulah syukuri kesehatan. Boleh kita melangkah pergi masjid, melangkah pergi mencari ilmu. Okey, melangkah majlis kematian, bermakna benda-benda itu harus kita syukuri. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Ada lagi gangguan yang paling bermasalah bagi orang yang umur 60 tahun ke atas, disebut dalam surah Abasa. Apa dia? Yaumal yafirul mar'u. Satu hari nanti kita dah tua. Apatah lagi waktu sakit, apatah lagi waktu mati. Semuanya akan lari daripada kita. Pertama disebut min akhihi. Pertama disebut adik-beradik. Okey. Sebab tu kita dah usia-usia 60 tahun, saya rasalah tak ada apa yang paling hebat hubungan adik-beradik. Jangan sampai bertas, jangan sampai putus. Apa cara sekalipun, kalau kita abang, kita kendurkan ketegangan sebagai abang, konon-konon orang tua. Kalau kita sebagai adik dengan abang pula, tak apalah kita mengalah. Jangan sampai putus hubungan adik-beradik. Saya ucapkan tahniah. Okay, sampailah tua lah. Sampai hari ini umurnya 69 tahun. Adik-beradik masih ada, adik-beradik saling sayang menyayangi. Pertama waktu hidup, jangan ceritalah yang besar-besar. Kenduri pun dah cukup dah. Adik-beradiknya ke mana? Apatah lagi waktu sakit, adik-beradiknya ke mana? Apatah lagi waktu mati. Okey, adik-beradik putus tak? Tak akan putus sampai kiamat. Suami isteri boleh putus kan? Adik-beradik boleh putus? Tak ada, tuan. Sebab itu kadang-kadang saya bangga, adiknya meninggal, abangnya jadi imam, orang yang paling rapat. Okey, adik-beradik. Maka sebab itu usia-usia macam ini, jom adik-beradik kita kumpulkan, adik-beradik kita rapatkan, entah besok dia atau besok kita, wallahualam. Yang pentingnya adik-beradik jangan sampai putus. Mujur masih ada beradik, ada yang dah tak ada, tuan-tuan. Apa talian hayat yang tak ada? Okey, itu yang kadang-kadang kita buat kenduri tahlil. Kenapa? Ingat arwah abang dia, ingat arwah adik dia, ingat arwah akak dia. Maka benda-benda macam itu biar wasilah, biar berterusan, tuan-tuan. Itu kemenangan kita dah tua. Okey, siapa yang pernah pergi duduk kat hospital? Ataupun istilahnya, kalau saya mondok ni maksudnya berada kat hospital. Kita sakit, adik kita ziarah, apa rasa, tuan-tuan? Okey, jangan main-main. Kalau ditakdirkan memang dah tak ada abang tadi itu, maklumlah, keluar dari bentung buluh betung, itu lain cerita. Tapi betapa hebat dia, tuan-tuan, adik-beradik. Apatah lagi kadang-kadang daripada susah dulu sama-sama makan ubi kayu sama-sama, alhamdulillah sekarang dah masing-masing sehat, syukurilah nikmat itu. Yang kedua disebut wa ummihi. Saya minta maaf lah. Yang keduanya wa abi, mak dan bapak. Dahlah, jangan sampailah kita dengan mak bapak marah kita marah dengan mak bapak. Kalau tengok markah kita dalam perjalanan hidup yang menjadi gagalnya dunia ini, pertama putuskan hubungan dengan mak bapak. Hari ini saya minta maaf, tuan. Ya Allah, kadang-kadang sampai telefon, mengadu macam manalah anak aku, ya Allah, ya Tuhan. Sudahlah begini je. Doa tetap mendoakan. Kadang-kadang kita juga salah sebagai orang tua.
Okey, tak kurangnya juga anak-anak memang salah dengan orang tua. Sekarang gini, biru abakum tabirkum abnaukum, supaya anak kita tidak menyeksa kita. Hari ini kalau ada mak bapak, jangan kita seksa mak bapak. Kalau kita buat baik dengan mak bapak, nescaya anak-anak kita akan berbuat baik dengan kita. Percaya. Kan waktu sekolah diajarkan, Rabbik firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, kan semua hafal, ustazah pun ajar. Okey, apa dia? Ya Allah, ampunkanlah dosa ibu bapa kami, berilah dia kasih sayang yang sepenuhnya sebagaimana ia menjaga kami di waktu kecil ke kecil. InsyaAllah tuan-tuan, masing-masing siapa yang masih ada anak, okey, kalaulah waktu kecil-kecil kita sayang dengan anak, InsyaAllah kita tua besok anak-anak sayang kat kita. Tapi kalau kita dengan anak-anak tak peduli, besok kita tua dia tak peduli kat kita. Itulah doa yang paling kita takuti dalam perjalanan hidup. Okey, baik. Yang kita pun yang tua-tua tak semuanya semua betul. Ada kala-kalanya kita ni salah. Mujur anak ingatkan. Kalau anak ingatkan, Masya Allah, satu kehebatan. Tapi agak-agak kita terima atau tidak? Terima atau tidak? Okey, mudah-mudahan kita menjadi hati yang terbuka. Dengan mak bapak kita tak ada musuh, dengan mak bapak kita tak bertas, dengan mak bapak kita tidak ada halangan. Maksudnya sentiasa rahim, sentiasa rahman terhadap mak bapak. Masya Allah, itu kemenangan kita. Ya, sebab kadang-kadang saya temui juga, ya nah, orang mengadu anaknya gini-gini, saya kata nak macam mana lagi, anak pun dah besar. Okey, cuma kita ingat, mudah-mudahan Allah Ta'ala bukakan hati dia. Kalau dia tak sembahyang, biar dia taubat sembahyang. Okey, dan kita merayu macam tadi saya baca, Rabbij'alni muqimas sholati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang mendirikan sembahyang dan zuriat-zuriatku. Okey, mudah-mudahan dia kembali ke jalan Allah, ingat dan mak bapak. Yang kita yang muda jangan main-main. Baru nak kembali mak bapaknya meninggal, habis. Itu yang kadang-kadang kesempatan dengan mak bapak, gambarannya amal di dunyaka, beramal untuk dunia, wa amal di akhiratika, beramal akhirat seolah-olah tamutu wadan. Okey, jangan menunggu besok. Okey, sebab menunggu besok ni banyak yang berlaku kekesalan. Yang seterusnya wasahibatihi. Wasahibati maksudnya sahabat yang rapat. Di sini juga diterangkan sahabat siapa yang paling rapat. Mak dah mak, bapak dah bapak. Siapa? Pasangan suami istri. Pasangan suami istri. Dah tua-tua, jom kita sama-sama. Okey, jangan cari jalan nak bercerai, jangan cari jalan nak gaduh. Okey, gaduh-gaduh jangan sampai cerai, sudahlah. Okey, saya kadang-kadang tuan-tuan, alangkah indahnya saat-saat dah tua-tua ni. Okey, anak dah besar-besar, cucu dah besar-besar, dia tak jaga cucu. Dia berdua-duaan aja ke mana-mana. Itulah sahabat yang paling rapat. Sampai tidur pun seharusnya sama. Kenapa? Manalah kan tahu salah satu disesak nafas, dialah yang menyelamatkan. Okey, ada tidur. Okey, lepas tu dalam keadaan sesak, isterinya tak ingatkan, bang, la ilaha illallah. Dia boleh mengikut, lepas tu meninggal. Bermakna isteri menemani suami, menghantar suami ke surga. Kan ada man kana akhiruhu la ilallah dakhalal jannah. Begitu juga kadang-kadang isteri, dalam keadaan dia tenat, suaminya ada di sisinya, bukan cakap redha, dipimpin la ilaha illallah. Ya Allah, itulah orang yang paling rapat. Anak-anak tidur kat tempat lain, yang kita suami istri. Ya sudah, kita redha dengan ketentuan Allah.
Okey, ada yang kadang-kadang dia jaga isteri, kenapa? Redha dengan ketentuan Allah. Besok kalau tak ada isteri masalah. Begitu juga isteri ada suami. Masih ada suami, tugas-tugasnya, amalan untuk suami dilaksanakan semungkin yang boleh. Yang kedua, sahabat yang paling rapat siapa? Kan disebut dekat kubur. Saudara kamulah Islam. Di Islam tu yang mana? Yang sembahyang. Okay, mana kawan-kawan kita yang sembahyang? Ada ramai yang kawan-kawan sembahyang ke? Ada ramai kawan-kawan yang minum? Belanja minum banyak, tapi sembahyang belum tentu. Allahu Akbar. Bahagianya kita kalau ada kawan-kawan yang tekun sembahyang, yang dia mendirikan sembahyang. Kan ada assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Dia tak perasan tu. Okey. Kalaulah saya sembahyang, mendoakan tuan-tuan yang sembahyang, tuan-tuan sembahyang mendoakan kita. Apatah lagi diterapkan ataupun dipadatkan atau disimpulkan dengan sembahyang berjamaah. Tuan-tuan tak terasa ke? Okay, sahabat-sahabat kita yang selalu sembahyang berjamaah, Pak Imam yang sembahyang, imam kita meninggal, aminkan, alih-alih tak ada. Macam mana tuan-tuan? Kehilangan tak? Masya Allah. Dah tak ada lah yang nak ucapkan. Kalau hidup assalamu alaina, kalau dah tak ada putus hubungan kita. Dan yang terakhir, yang selalu kadang-kadang mengganggu jiwa kita, pikiran hati kita, apa dia? Perangai-perangai anak-anak. Okey, perangai anak-anak. Dalam Al-Quran surah Taghabun pun dia menyebut di antara ujian-ujian suami isteri dan wabani anak-anak. Kalau kita dah tua-tua diuji oleh anak-anak, ya sabar je lah tuan-tuan. Okay? Jangan kita kata-kata yang tidak baik dengan anak-anak. Contohnya, mampuslah engkau, aku tak aku ya anak. Ya Allah, kalau boleh jangan tuan-tuan. Dia membawa ujian kepada kita. Okay? Saya perhati kadang-kadang dia marah dengan anak dia. Okay? Sampailah takdirkan dia mati. Anak tu marah kesian. Okay? Sebelum sesal kemudian baiklah. Okey, kalau kita dicuba oleh anak banyak dalam kesan hidup. Okey, saya selalu bagi panduan. Senangnya kalau diuji anak kadang-kadang kita tak boleh tidur. Dari kan tak boleh tidur, kita sembahyang tahajud, kita doakan, okey, supaya jiwa kita tenang. Ini semua mempengaruhi perjalanan hidup kita yang membawa kepada tidak ketenangan hati. Maka sebab itu kita jauhi. Okey, saya simpulkan. Dalam usia 60 sampai ke 70, memang Allah Taala akan uji daripada jiwa dulu. Kalau jiwanya tak tenang, kacau bilau dah. Yang kedua, Allah Taala uji saya tak sebut, iaitu mengenai masalah harta benda. Bila dah umur 60 tahun, harta bendanya berkurangan. Kadang-kadang nak minum pun tak ada duit. Ini yang paling takut. Ini tak dapat saya nak terangkan. Yang ketiga, dilandanya penyakit. Okey, penyakit sampai kepada kita. Sebenarnya Allah Taala sayang. Itulah pelajaran kita yang akan datang. Bila kita sakit, apa yang harus kita lakukan? Tapi sebelum kita sakit, waktu sakit pun dicoba. Mana pasangan hidupnya, mana adik-beradiknya, semua diuji. Dan yang akhirnya, mudah-mudahan yang hadir malam ini, dalam doa saya mohon pada Allah supaya di akhir umur kita dalam keadaan bihusnil khotimah. Bukan saja ucapan, perangai kita, kelakuan kita, akhlak kita terbaik sebelum kita pada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ajmain. Allahumma jam'ana hadza jam'ar marhuma wa tarkim ba'daka ma'sula wa la tanfina wa la ma'na wa la man yatba'una syaqiya wa la matruda wa la mahruma wa hab lana musyi'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah majelis ilmu pada malam ini majelis yang Kau berkati, majelis yang Kau rahmati, majelis yang Kau redai. Pimpinlah kami ya Allah, bimbinglah kami ya Allah, tunjukkanlah kami ya Allah ke jalan yang Kau redai sepanjang hayat kami ya
ya Allah. Bekalkanlah kami iman dan takwa, hiasilah kami dengan budi pekerti yang baik serta amal-amal yang soleh. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami beramai-ramai menadah tangan memohon padamu ya Allah, sihat-sihatkanlah tubuh badan kami, anak pinak kami, ahli keluarga kami, para jamaah yang bersama-sama dengan kami ya Allah. Lindungilah kami daripada sebarang kaifan dan kelemahan, sebarang kecacatan dan kecelakaan, sebarang musibah penyakit yang tidak diingini sama ada yang lahir maupun yang batin. Ya Allah, berkat majlis ilmu malam ini ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ya Allah kesehatan, kesejahteraan, keamanan, ketenangan, kebahagiaan serta kemakmuran di mana-mana kami berada ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Da'wahum subhana wa tahiyatum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi yusrin illal ladzina amanu wa amilus solihah wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bisabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.